Okey, hai. Assalamualaikum. Jumpa lagi dengan Teacher Jess. Okey, kali ni Teacher Jess nak kongsikan okey cara menjawab soalan nombor 3 ni untuk chapter 6.3 Application of Linear Law. Okey, jom kita tengok soalan ni. Okey, the diagram show a straight line obtained by plotting log base 3y against log base 3x, and the variable a and y are related by the equation y equals to a at power of 2b. So a and b are constant. And then, kita nampak kita ada ni kan, y exists, x exists. Okay, there is two plotting here, 2 and 3, 3. Okay, so the first question, can you find the value of a and b? And the second question, the value of y when x equals to a. Okay, so jom kita start. Macam mana kita nak buat soalan nombor 3 ni? Okay, first, okay. Kita tengok eh. Equation yang asal dia bagi, y equal, okay, ni nombor 3. Okay, a x power of 2b. Okay, tapi dia dah bagi tahu dah untuk linear form dia, equation untuk y dengan x adalah ni log base 3y dengan log base 3x. So maksudnya you kena buat something dekat equation ni, iaitu you kena darabkan semuanya dengan log base 3, betul tak? Ha, sebab ni kan ada log base 3 yang baru ni. So, bila darab, dia akan jadi log base 3y equal log base 3, okay, darab a at power of 2b. Ha, macam tu. Okay, so ini jadi log base 3y. Okay, ingat lagi tak kita punya basic laws of log? Okay, bila kita ada pendarapan, multiplication untuk dua term macam ni, so dia akan jadi log base 3a plus log base 3 at power of 2b. Ha, kan dia tukar jadi tambah bila kita darab, kita kembangkan bracket tu. Okay, and then apa kita kena buat lagi? Cuba kita tengok. Ni tak cantik ni. Kita punya index dekat atas term. Nanti kita nak cari dia. So, kita boleh okay, edit sikit. Kita boleh ubah sikit. Ni jadi log base 3a plus 2b. Log base 3x. Macam tu. Okay, kita pindahkan 2B ni untuk darab. And then teacher nak susung sikit lah. Kenapa teacher nak susung? Okay, nanti you akan tahu kenapa teacher nak susun. Ni teacher letak depan. Okay, log base 3X plus log base 3A. Nampak kita ada Y equal MX plus C. Sebab tu teacher nak susung. Sebab teacher nak tunjukkan ini kita punya M. Okey, ini kita punya C kita. Okey, ini kita punya X, ini kita punya Y. Okey. So now kita dah dapat dah kita punya linear form kita. Okey, and then apa kita nak buat? Okey, dia nak kita cari the values A and B. Sekarang kita boleh carilah value A and B kita. Okey, jom kita tengok. First, kita punya B ni adalah gradient. Okey. So daripada sini kita dapat lihat 2B sama dengan M. Boleh cari B? Boleh. Okey, jom kita cari M dulu. Okey, M kita ada titik kan? Tu dia bagi 3, 3. Okey, dengan ini bermaksud 0, 2. So, jadi M kita sekarang 3 tolak 2 over 3 tolak 0 lah. 3 minus 2, 3 minus 0. Jadi 1 per 3. So, kita ada apa sekarang? 2B equal M kita sekarang 1 per 3. Jadi B kita sama dengan 1 per 3. Ni darab jadi bahagi 2. Jadi darab 1 per 2. So jadi B sama dengan 1 per 6. Okay. So kita dah dapat B 1 per 6. Okay, kita nak cari A pula. Okay. Nak cari A. Okay, teacher buat ni sikit. Okay, A kita tu adalah C, y-intercept. Log base 3 A tu sama dengan C. Boleh cari y-intercept? Boleh? Berapa? 2. Sebabnya dia ada y-intercept terus kat graf tu kan. So, kita teruslah boleh buat ni sama dengan
2. Jadi macam mana nak cari apa A? Kita bukan nak log base 3 A. Nak bukan nak log base 3 A, kita nak A. So first teacher tukar dulu pada log base 10. Okay, sebab kita nak tekan calculator eh. Log base 10 A over, kita ada belajar loss of log eh. Kita boleh tukar base. Okay, yang ini jadi 3 sini. Sama dengan 2. Okay, and then kita naik atas sini. So ni jadi log base 10 A equal 2 darab log base 10 3. Okay, kat sini. Okay, lemak. Teacher sambung lagi kat sini. Okay, ni jadi A sama dengan okay, anti-log. Anti-log bagi 2 log 3 kita. So dapatlah A kita. Okay, jom kita tengok. First, kita cari 2 darab log 3. Dapat ni kan 0.9542 ni. Okay, yang ini kita nak anti-logkan dia. Sebab sini log A, kita nak A je. So kita shift log answer. Dapat 9. So kita dah dapat lah untuk soalan ni. Okay, kita punya B equal 1 over 6. And A kita equal to 9. Okay. Oh, ada satu lagi. The value of y when x equals to 8. Okay, the value of y when x equals to 8. Maksudnya, kita kena gantikan lah kan? Kita gantikan dalam ni. Okay, jom kita tengok. Okay, kita ada ni sekarang. Log base 3 y equal 2 b. Log base 3, x plus log base 3 A. Okay, so substitute lah yang mana yang kita ada tadi. Okay, log base 3 Y equal, okay, B kita dah ada dah 1/6. So 2 darab 1/6 log base 3 X tambah log base 3, berapa kita ada? 9 kan? So carikan kita punya value of y when x equals to 8. Sorry. Teacher terlupa. Okay, cancel. Sorry you all. Teacher ambil daripada sini je lah. Y equals to 8 power of 2b. Y equals A dah dapat dah 9. Dia bagi tahu bila add 8 kan. So ganti je sini 8. Okay, 2 kuasa B tadi 1/6. Macam tu. Okay, sorry ya. Okay, so ini 9 darab 8. Okay, ni bila darab jadi 1/3. Ni 8 kuasa 1/3. So ini Y sama dengan 9. Ni maksudnya 8, 1/3 adalah punca kuasa 3 bagi 8. So ini 2 kan. So Y sama dengan 18. So kita dapatlah. Okay, untuk soalan yang kedua. Okay, can you find the value of Y when X equals to 8? Okay, sorry tadi teacher tersilap masuk yang ini. Tak perlu kita masuk yang ini. Kita boleh masuk yang asal dia. Sebab kita dah ada semua value kan. So y equals to a at power of 2b. A kita dah ada 9, b kita dah ada 1/6. So substitute je. Okay, bila add tu 8, and then so kita dapatlah y sama dengan 18. Okay, so kita dah siap untuk soalan nombor 3. Okay, kalau kita tengok balik apa yang dia bagi. Okay, dia dah bagi dah graf macam ni. And then dia bagi y equals to a at power of 2b. Dia against log base 3 y against log base 3 x punya graf. So teacher dah rearrange dulu. And then teacher dah buat something. Di mana teacher darabkan semua ni dengan log base 3. So bila kita rearrange dia dalam susunan y equals to mx plus c. So kita kena pasti 2b tu rupanya adalah m, iaitu gradient.
dan log base 3A tu adalah kita punya y-intercept. So dekat sini you all boleh tengok dia punya gradient, and then you dapat 1/6, and then daripada C you dapat 9. Okay, so kita jumpa lagi dalam next video untuk soalan nombor 4. Okay, bye.